persoalan yang dibangkitkan oleh Tebrau, ya, yang meminta Perdana Menteri, dan ini menjawab tadi lah timbalan Perdana Menteri di JPM, daripada JPM, ya, Jabatan Perdana Menteri Muhammad Maslan, ya, untuk menyatakan kedudukan terkini cadangan membina MRT dan terowong bawah laut antara Singapura Johor Bahru dan bullet train Johor Bahru Kuala Lumpur. Ya, saya mendapat soalan tambahan dalam soalan itu, dan saya dengan sebab saya berhormat Indra Mahkota pagi ini mau merakamkan beberapa perkara bersabitan dengan perkara ini. Ya, fast speed bullet train ini telah pun dimajukan selesainya, ya, tidak silap saya oleh YTL, ya, zaman Tun lagi, dan tergendala, tertangguh, dibentangkan semula, digala, tangguh. Ya, dan perkara ini dalam bulan Disember yang lalu, tahun lalu, dibangkitkan, ya, oleh The Star mutakhir ini dan juga The Edge, ya, telah pun menyebutkan, membuat laporan tentang Suruhanjaya SPAD, ya, The Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Darat, yang menyatakan bahawa there is, late last year, ya, study December last year, announcement tentang the appointment of a consultant, ya, tentang pelantikan sebuah juru runding yang bersabitan dengan isu, ya, high speed rail service daripada Singapura ke Kuala Lumpur, dan jumlahnya akan memakan perbelanjaan tak kurang daripada 30 bilion atau 10 bilion USD, ya, 50 billion. Ya, 10 bilion USD, ya, 30 bilion, ya, dan dikatakan bahawa hari ini kita mendengar, ya, kita mendengar jawapan daripada Timbalan Menteri, serentak perkara itu diperbincangkan oleh kabinet, ya, dan dengan perbincangan dengan PM on both side, ya, apa yang dikatakan sebagai di RTS, ya, the rapid train system, yang juga kami faham sebagai the mass rapid transport, ya. Now, the issue yang we has sebagai federal opposition we want to raise adalah investment yang sebesar ini, ya, is going to be even bigger, ya, or equally as big as MRT, ya, to the tune of 30 billion, ya. Dibuat, ya, mula-mula beginilah. Sebutannya dikeluarkan, laporannya sikit sana, sikit sini, ya. Kata dalam perundingan, dalam kajian, and then suddenly there will be somebody who's going to be appointed. Ya, Tebrau bangkitkan ini, dikatakan kalau saya nak nakal sikit lah, it's going to be given to an MCA link company, whatever, ya. Jadi saya membangkitkan perkara ini pada pagi ini, ya, dengan YB Indra Mahkota, merakamkan supaya kerajaan lebih responsible. We are now talking about double tracking yang belum lagi siap. And double tracking itu memerlukan gauge, ya, landasan, ya, yang berbeza dengan the double tracking is the standard one. But kalau bullet train, it will require a different landasan yang is completely different, ya, dan ia memerlukan the broad gauge, ya, kerana kelajuan bullet train yang dijangkakan adalah to the speed of 350 km per hour. Ya, jadi it's an entirely a different rail track, landasan dan sebagainya. Now, apa yang dipertikaikan oleh beberapa analis adalah bagaimana, ya, while we are looking at the double tracking, while we are looking at the mass rapid transport, the RTS sekarang yang disebutkan oleh Timbalan Menteri, we are also now talking about the bullet train. How much money do we have right now? And saya dipahamkan bahawa this is going to be a PFI, private financial initiative. Kononnya, but I'm quite sure, like many other PFI project, MRT pun dulu begitu kan. Saya masih ingat, MRT when it was first mooted, it was said as ini projek swasta. Yeah. Ini adalah merupakan pelaburan swasta. This is going to drive FDI. It's going to be driven by domestic investment. Finally,
is now undertaken and underwritten by kerajaan. And this kind of project is the one that we are very sensitive about. Kerana juga akhirnya this PFI ni finally akan ditanggung in the event that it fails, it will require a bailout. Yeah. So we are very sensitive di segi apa? Kerajaan yang membuat perbelanjaan besar ni, these are very mega thing, billions, And what will be worse dalam hal sekarang ni kita bercakap tentang hutang. This will be the contingent liabilities yang akan ditanggung oleh kerajaan yang sudah sampai ke paras 95 billion mind you 95 billion of contingent liabilities, dan caranya mereka menanggung contingent liabilities ini adalah dengan cara inilah. It's a private project, it's a private financial initiatives, tetapi pada akhirnya underwritten by kerajaan and ditanggung oleh kerajaan. You know why? Because MRT ni pun begitu juga. Finally, the operator is Prasarana. Prasarana will be owning it. Because semua infrastructural project, as you know, cannot make money. The only time when they make money is constructing it. And then they will pass it to kerajaan to operate and manage it. Now, similar is this. So we, as federal opposition, we are very concerned that we want to contest even the idea of the bullet train being dibincangkan bersekali dengan RTS, sementara double tracking is also not, is still far off from completion. So why talk about a railway transport system 3 sekali? And mind you, the bullet train is 30 billion. So kami menasihatkan kerajaan lah, as federal opposition, we always check and balance, the federal government, that the idea of spending money this way is certainly not tenable and very fiscally imprudent. So please, make sure that all this mesti ada public consultation. Yang kami paling takut adalah, all these are shrouded in mystery, reported here and there. The Edge take it up, the Star take it up sikit-sikit, and then finally a consultant ataupun a consortium already been appointed. This is what we contest. Okay, because very secretive. Tapi bila appointment itu sudah terlajak, barulah kita tahu. Dalam semakan di bawah Prasarana Negara, setakat ini kita masih lagi ada tanggungan atau liability dia bentuk kewangan berjumlah 9.3 bilion ringgit yang masih lagi belum ada rancangan untuk penebusan dia dalam bentuk pengeluaran bond dan sukuk yang terbaru. Specifically berkenaan dengan isu terowong bawah tanah di Singapura yang dapat draw our attention today. Kita ingat bahawa beberapa tahun dulu masalah Crooked Bridge, Jambatan Bengkok yang menghubungkan Johor dengan Singapura. Setelah 10 tahun dirancang, dibina dan sebagainya, akhirnya dibatalkan dan kerajaan menanggung pembayaran pampasan kepada dua-dua pihak. Baru kejap kita dengar Timbalan Menteri, 500 million, 500 juta pampasan dibayar. Baru kejap kita dengar penerangan berkenaan dengan pelaksanaan terowong bawah tanah yang disebut oleh Timbalan Menteri, mengatakan kedua-dua pihak akan menanggung. Pihak Singapura menanggung di sebelah dia dan kerajaan kita menanggung di sebelah Johor Bahru. Saya rasa ini akan mengulangi perkara yang sama seperti Crooked Bridge yang akhirnya kita akan mengeluarkan pampasan membayar kerana pembatalan dan sebagainya. Saya rasa benda ini ada mengulangi perkara yang sama saja. Jadi kita sebagai federal opposition, sebagaimana Yang Berhormat Kuala Selangor sebutkan, kita tak nak lagi bertindak selepas perkara itu berlaku. So we have to be one step ahead. We need to caution the public and also the government. Should they want to follow up or we want to follow on with this development project, kita tak ada hesitation. But we don't want, we caution them should not repeat the same so bloody mistake. Benda yang diketahui ramai. Kalau keadaan ni berulang,
saya nampak memang kerajaan bukan berminat untuk meningkatkan perkhidmatan awam ataupun pengangkutan awam. It's just another mechanism to utilize public funding dalam sudut ni. Kita tak mau perkara ni berulang, dan kita nampak dari segi the blotting up the construction cost itu dah tidak dapat dielakkan. Macam Wadi Kuala Selangor beritahu tadi, kita beritahu daripada asal projek MRT 36 bilion nak bloated up to 50 bilion. Itu disebut dalam buku belanjawan. Kita dengan tegas mengatakan kerajaan pada setakat ini, pada poin ini, sepatutnya kerajaan memukakan satu pelan induk yang dibahas dan dibentangkan pada umum berkenaan sarana dan juga infrastruktur, pembangunan infrastruktur. Apatah lagi ini mengaitkan daripada penstrukturan semula subsidi dan sebagainya ditarik balik ke tujuan pengangkutan awam. Jadi kerajaan kena bagi penerangan tentang perkara ini, bukan nanti dilihat sebagai mensuturkan subsidi, jumlah yang disunturkan diambil untuk tujuan pembayaran papasan kepada syarikat-syarikat yang membina tapi terbengkalai. Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Darat, SPAD or SPAD or whatever lah you call it, must own responsibility, must assume responsibility, to plan the entire thing and not come this way, piecemeal. Piecemeal, and according to somebody's interest coming in with a proposal, and you keep, adding it on, and every time berakhir dengan government sustaining the contingent liabilities. Right. This is what we are concerned. This is what we challenge them. Jadi oleh kerana itu, we want this to be transparent and public consultation to be done early. Not at the point when you are already about to award those that have come up with the proposal. Sebab kesemua ini will end up in the government sustaining greater debt, which already, as I said, contingent liability has come up to 95 billion. So in a way, the government has actually gone beyond 55% of GDP. Telah melepasi 55% daripada KDNK. Definitely, because they have spent on contingent liability to the tune of 95 billion. We are not against making the public transport efficient. Certainly not. But we are against this mad rush of having RTS, bullet train, all together. Because we have got to really plan. Because we have failed in the first round. We fail in getting when we spent on the monorail and LRT, all were privatized and then bail out, and now all owned by Prasarana, which 100% Ministry of Finance company. So we have failed in that first round of huge infrastructural project that was privatized, and then we bail it out, we nationalize it, and they are all now, including Rapid KL, is under Prasarana. We don't want this to happen again in the second round. We are not saying that either. We are not saying that it must be consequential or sequential, but at least the bullet train and the RTS. Put up a proper plan. Exactly. And it's all coming like, Part by part. and then part by part and piecemeal and where is SPAD's role? We question, we challenge, where is SPAD? SPAD should be leading, not private parties. It's got all the interest. Saying that it is first PFI and then finally it's all going to be bailed out by the government. This is what we challenge. We have gone through a bad experience before. Already in the first round, Don't repeat this.